Hai kawan-kawan di Penang, Kak Dan nak cadangkan hampa pi makan kat food court Pasar Tani Kekal Seberang Jaya. Di tapak Expo Seberang Jaya dulu tu, macam-macam makanan ada. Yang paling penting, mesti cuba mi kari dan kuih Teow kerang dari Gerai Jiwa Gadis dan juga Western Food Zaini Kitchen. Ini sahabat-sahabat Kak Dan ni, jom kita support sahabat-sahabat kita. Selamat menjamu selera. But my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up all night.